sebelum tengok video ni, ayuh kita subscribe, like, komen dan share. Okey, sekarang kita kat Ipoh ni. Ni nak ke mana ni? Kita nak ke mana ni, Mal? Batu Kura. Batu Kura. Kita nak hantar stok untuk kita punya stokis di Batu Kura. Kak T and husband. Ha. Kak T dengan brother Rizal. Ni kita sekarang dah sampai ke Ipoh. Ni stokis kita orang di Perak, stokis pertama kita orang. Ha, ini kita nak hantar berapa carton, Mal? 10 carton. Kita hantar 10 carton. Ha. Kita nak hantar ke area Batu Kurau untuk member area Ipoh, Taiping, Kuala Kangsar, Perak dan kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya boleh roger Kak T. Nanti kita jejak rumah Kak T. Tengok, saya hantar sendiri produk ni tau. Sebab apa? Sebab saya nak support. Saya nak support Kak T dengan Abang Rizal ni sampai dia berjaya. Sanggup kita datang sendiri produk. Nanti kita review, kita tengok Kak T punya tempat kat mana, lokasi kampung dia kat mana. Jadi mudahlah bila kita dah tahu tempat dia kat mana, nanti mudah kau nak jejak dia. Kau boleh call dia ke, jumpa dia kat Taiping ke, apa saja ke, by post ke, dari sini mana Ipoh ni kan, tak jauh kan, dekat je kan. Okey, sekarang kita dah susur keluar daripada highway, kita masuk ke jalan Kepunting Lama, menghala ke Batu Kurau. Okey, sekarang kita dah sampai rumah Kak T. Kak T di mana? Batu Kurau. Batu Kurau. Dalam Perak Lama. Ya. Yeah. Oh, nampak. Inilah brother Rizal. Assalamualaikum Rizal. Ya, alhamdulillah. Inilah Abang Rizal kita. Tapi. Ni Amir. Inilah Abang Rizal. Abang Batu Kurau. Kita punya stokis ni. Tengok. Inilah lokasi rumah Kak T. Lokasi rumah Kak T ni. Apa alamat dia? Apa lama dia kat sini? Nombor 1800. Jalan Kampung Perak Lama. 34500 Batu Kurau. 34500 Batu Kurau. Ini taman-taman apa ni? Taman. Ni kampung dia. Jalan Pekan Selasa orang panggil. Oh, Jalan Pekan Selasa. Ha, inilah tengok. Pekan Selasa. Okey. Ini stok nasi rendang Pak Munawir. Hantar ke Stokis. Stokis Kak T di Batu Kurau. Siapa nama dia? Tapi dah. Zubaidah. Sadiah. Kak T Sadiah. Fu, dia punya rendang watak kasi can. Ha, ini dia. Yeah. Ini kita ada rumah Kak T, sebagang nasi rendang. Rumah Kak T ni alamatnya mana Kak T? Sebut alamat Kak T. 1800. Jalan Kampung Perak Lama. 4500 Batu Kurau. Nanti guys saya share dia punya location, dia punya map location. Tekan je dia punya link tu, jumpalah Mak Kati. Kau boleh direct dengan Kati. Kita hantar sini. Mak Kati ni tepi jalan je, senang sudah. Ini Abang Rizal, ni husband Kati. Hai. Assalamualaikum. Dia jumpa Abang Rizal, rumah ni tepi jalan je. Jalan-jalan Kampung Perak Lama. Kan? Ya, betul. Taiping, Kuala Kangsar. Hari ini nasi rendang Pak Punawir telah orang kata sirih pulang ke ganggang. Dropper pertama kita main stokis pertama Kak T. Kebetulan memang rezeki jalan tu Allah dah tentukan kan. Jadi Ipoh, Taiping, Kuala Kangsar dan kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya boleh apa hubungi Kak T kalau nak. Nanti saya share link Kak T punya rumah. Kau klik je sampai rumah Kak T dia punya map. Nombor Kak T pun saya share kat bawah tu, kat link bawah tu. Jadi dia adalah vendor untuk Perak. First time lah untuk Perak. Ipoh pun tak ada lagi. Jadi Ipoh pun kau datang sini boleh. Ipoh belum ada lagi. Ipoh belum ada. Belah Perak ni Kak T lah vendor pertama kami untuk negeri Perak. Belah Pening ke kalau nak apa-apa boleh lah. Boleh. Mana kalau mana belah-belah Pening jadi vendor, boleh dari Pening boleh datang sini. Kita datang sini, kita berjumpa kat sini pun boleh. Belah balik kalau nak, belah ikut selama Perak. Perak ke Geri ke apa, belah sini untuk support perniagaan saya ni lah. Nasi rendang Pak Munawir dan juga mie segera. Ini ready to cook.
Kau nak tahu cara-cara masak macam mana, jumpa dia Abang Rizal kat Kati. Ha, mi segera dengan air mineral kecil je dah boleh masak. Kat sini boleh masak. Kat buah pokok ni pun boleh masak. Jangan masak tepi jalan. Nak tengah jalan nanti melambung. Dalam kereta pun boleh masak. Ha, kereta boleh masak. Mudah dan senang. Ha, yang ni makan terus. Buka-buka terus makan. Tapi kalau nak makan panas, rendam dengan air mendidih. Dia jadi panas lah. Kalau tak makan macam tu je pun boleh. Dia tebuk dia dari bawah tau. Lagi banyak orang tak tebuk sini tak buka je. Dia selak sini atas. Dia lah di atas. Dia buka mulut dah. Yes, itulah. Jadi kita doakan semoga jalan terus perniagaan Saya akan bantu walaupun macam mana pun. Berjaya ni orang, satu kebanggaan bagi diri saya. Alhamdulillah. Kalau ajak Melissa semua, jangan lupa support. Belah-belah utara ke apa lah. Roger je Abang Rizal macam nak jumpa. Kat tepi highway jumpa pun lah. Dengan pasir tengah problem. Kat mana-mana hentian ke jumpa kat sini. Saya nak try produk ni lah beli. Kemungkinan depan ni kami akan letak tepi dekat hentian. Lepas tu kami akan ajar buka TikTok shop. Nanti Abang Rizal akan buat satu bag kuning. Bag kuning. Tapi kena main post-post lah kita. Betul? Abang lain tu. Okay. Jadi kita jumpa lagi nanti di lain siri. Okay. Support nasi rendang Pak Unang dan segera ajak Melissa. Abang Rizal dan juga Kak T. Yes, terbaik.